guys, welcome back to my channel. So dinini video ana zagan jenga bamun gili nai jaga pangkas kamo mesti kau lah kamo kau ada so nai lah kau ada jadi sim video ke kau ada ada kau mesti kau lah kalau nanti hey betul kau tu sen betul siapa tu sih nai jenah kau boleh kalau nanti makami bangun juli, tu ya bukan sumbang. Gunting ke lorong karu. Gunting karu. Batang naga gunting ke lorong karu. Sana lorong karu dah. Karu, oh siapa ye? Sazan supaya baik bangun juli aw, so ni lama ya dia, ni lama ya. Tu ya bukan sumka. Kalau panin dia nuker ya. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn So jumpa menjulin saya perpinane da Rhino Park ko habai so to seberenan tangsin nane jangan tambah hadir Rhino Park. Deh deh, jah ada ingin jawab foto lansia tu nai ada ikhwan ikhwan nonggau. Ini bi bertenele. Nai bi bi berkau nai indah dah. Wah masih hiru lah tuh nai bi ha. Rainoiko. Ya cekkan dah wa. Deh, aku dah hot. Video se. Mami. Gila tu, urir kan bo. Mm-hmm.